Firma broker equity dalam talian sepenuhnya. Rakuten Trade Senior berharap optimis menguasai 3% pasaran pelaba runcit dalam tempoh 3 tahun akan datang. Ia didorong peningkatan pelaba celik internet di Malaysia serta kemudahan perdagangan saham secara dalam talian menerusi platform iSpeed.my. Platform dalam talian sepenuhnya yang pertama seumpama di Malaysia itu merupakan hasil usaha sama di antara Kenanga Investment Bank Berhad dan firma Jepun Rakuten Security Incorporation melibatkan pelaburan bernilai RM30 juta. Looking at Japan, looking at the individuals stock trading situation in Japan, actually the currently the 90% of the trading volume coming through the internet. Okay. And the internet brokerage business in Japan started in 1999. We believe even in Malaysia, the market share for the internet-based trading, online trading, will go up so fast in the next 3 or 4 years. The more younger people coming to this market, and they are with the smartphone, not using the remedia, face-to-face channels. Beliau bercakap kepada media selepas pelancaran iSpeed.my yang disempurnakan Timbalan Menteri Kewangan Dato' Lee Chin Leong. Platform ini juga membolehkan rakyat Malaysia membuka akaun dagangan ikuti sepenuhnya secara dalam talian dengan yuran broker serendah RM7.